85 masjid dalam kawasan Parlimen Temeloh dan Kuala Krau menjalani operasi Nyah Cemar bermula hari ini. Pengarah Bomba Pahang Wan Muhammad Zaidi Wan Isa berkata 25 anggota dari 3 balai terbabit operasi berkenaan. Dengan pandemik COVID-19 ini, yang mana sebenarnya Jabatan Bomba sentiasa bersiap jagalah dan mengambil perhatian tempat-tempat yang perlu disanitasi ini, termasuklah di masjid-masjid, tempat shopping komplek dan sebagainya lah. Terutama sekali sekarang ni beberapa tempat yang memang kita dah kena pasti. Jadi kita memang mengarahkan setiap balai dan kita pun dah buat pun tempat yang kes yang baru ni yang telah dikenali, kita dah buat pun sanitasi. Ekoran itu, Pejabat Agama Islam Daerah Temerloh mengeluarkan pekeliling pada Rabu memaklumkan hanya ahli kariah dibenar menunaikan solat Jumaat dan solat fardu di masjid dalam Daerah Temerloh. Beliau ditemui selepas hadir Majlis Penyampaian Sijil Pilih Bomba peringkat Daerah Temerloh di Temerloh, Pahang.